Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma wa sakharna ma'a Daudal jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, limpahan kurniaan Allah, rahmat Allah, inayah Allah dan berbagai-bagai nikmat yang Allah curahkan kepada kita daripada kita di alam roh hingga sekarang ini. Nikmat Allah tidak pernah berhenti. Jadi alhamdulillah, nikmat yang paling besar adalah nikmat di mana Allah kurniakan kepada kita nikmat hidup, di mana sebelum ini belum lagi kita disebut hidup, belum ada lagi kita. Jadi adanya kita yang tadi menunjukkan bahawa Allah lah yang hidup, bukan kita yang hidup. Ini yang perlu dipahami dan dijelaskan, diyakini pada diri kita masing-masing, supaya kita terus memegang iman ini, supaya tidak ada merasa keakuan diri kita. Selagi kita merasa hidup ni kepunyaan kita, kita ada hak dalam hidup ini, selagi itu kita akan berjalan dalam keadaan kita ada keakuan diri. Kita rasa bila kita dah hidup, kita rasa kita mendengar, kita melihat, kita berkehendak, kita bermacam-macam nanti semua hak-hak memiliki itu ada pada kita. Maka selagi itu kita berada di dalam keakuan diri. Maka bila ada dalam keakuan diri, kita akan berada di dalam keadaan kerosakan ataupun berada di dalam keadaan innal insana lafil khusr, manusia itu dalam kerugian. Jadi yang benar-benar mengesakan wal asr, Maha Esa Allah, masa itu adalah tetap terus mengesakan Allah. Sejak belum ada masa, sejak Allah jadikan masa yang kita tidak tahu, berentah berjuta ribu tahun, masa itu telah ada Allah jadikan. Dia tetap sampai sekarang, bila-bila tetap Maha Esa mengesakan Allah. Itu nama dia masa ataupun saat. Demi masa. Demi masa itu siapa yang mentafsirkan? Wal asr, itu demi masa. Itu wali-wali Allah yang mengatakan. Demi masa. Demi masa itu atau demi, itu Allah tu sentiasa mengesakan dirinya. Itu nama wal asri, demi masa. Jadi kita kena ingat, masa itu sendiri pun tetap dia mengesakan Allah, itu masa sendiri. Apatah lagi diri kita ini tadi. Lagi kita ada keakuan diri, maka itu kita tidak dapat mengesakan Allah dengan sebenar-benar. Jadi buangkan kita ni tidak ada. Dan kalau kita ingat kita ada, itu adalah angan-angan. Dan kita benar-benar akan merasakan benar-benar keesaan Allah tu manis. Tak ada keakuan diri itu manis. Ya, kita berada di dalam keadaan aman, seaman-amannya. Selagi ada keakuan diri, kita tidak akan tidak aman. Sebab akan bercabang-cabang akan tujuan itu datang nanti. Ataupun kita akan duduk di banyak penjuru-penjuru yang akan membawa kita ke arah yang tidak aman. Jadi kita satukan dengan tiada jalan lain adalah kita hilangkan keakuan diri dan esa Allah Subhanahu taala seperti mana dia mengesakan dirinya sempurna. Dan kita akan nampak nanti jelas semuanya berada di dalam keamanan Allah. Semuanya adalah tidak ada, yang adanya menyatakan yang nyata itu, iaitu Allah Subhanahu wa taala, iaitu diri esa keesaannya tu tadi. Jadi perhatikan dalam kehidupan kita ini, sejauh mana kita menjaga, kita memelihara ataupun kita bersungguh-sungguh. Bukan keadaan ni kita biarkan aja, kita kena bersungguh-sungguh
Sungguh fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Bersungguh-sungguh hendakkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hendak macam mana tu? Menafikan tak ada keakuan diri yang betul-betul esanya. Allah bersungguh-sungguh dalam susah tu tadi. Dalam susah tu akan Allah mudahkan. 2 kali diulang oleh Allah. Jadi tak ada jalan lain lagi melainkan itulah untuk mendapat keamanan. Untuk dapat keamanan di sisi Allah benar-benar hanya hilangkan keakuan diri dan teguh. Minta teguhkan lagi ya Allah. Allah yang boleh meneguhkan kita. Kerana bukan semua orang boleh tetap teguh di dalam keadaan mengesakan Allah. Sebab tempat itu terlalu licin dan terlalu untuk tidak dapat kita memijak kuat di situ. Melainkan kita sungguh-sungguh mohon pengharapan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita dapat teguh, istiqamah, kita dapat terus menerus mengesakan Allah seperti mana Allah mengesakan dirinya sendiri. Yang mudah kalau kita ahli ilmu, belum tentu lagi dapat teguh. Tak berempat kita teguh. Kita beramal, kita berilmu banyak, kadang-kadang datang kesombongan, datang keakuan diri. Jadi bila nak buangkan keakuan diri, kita kena teguh mohon kepada Allah sungguh-sungguh. Allah yang boleh bersifat daim, berterusan untuk kita terus mengesakan Allah. Bukan kita yang mampu untuk berdiri teguh di situ. Jadi tempat untuk mendapat keteguhan tu adalah pengharapan kita betul-betul kepada Allah. Seperti Nabi Musa dah tak dapat lari dah di lautan. Betul-betul tentera Firaun dan tenteranya dah dekat untuk membunuh Nabi Musa dan pengikutnya. Maka Nabi Musa dah tak ada, belakang dia dah laut, tak boleh lari mana lah. Jadi pengharapan tu betul-betul kepada Allah Subhanahu. Kita mesti duduk dalam keadaan begitu sentiasa. Seperti yang pernah diceritakan dulu, kapal kita pecah di tengah lautan hingga tak ada satu pun papan yang dapat menyelamatkan kita. Jadi antara hidup dan tenggelam kita nyawa ikan di waktu itu kita dah. Jadi pengharapan kita hanya Engkau ya Allah, tak ada lain yang boleh menyelamatkan. Maka bila datang penolong, Allah SWT hantar penolong untuk menolong kita, selamatkan kita, maka jangan lupa maqam tu tadi. Kita sentiasa mesti duduk sentiasa dalam pengharapan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lupa tu makam tu, maka akan jadi seolah-olah kita ada kekuatan untuk meneguhkan diri kita dengan Allah. Maka itu satu juga keakuan juga. Jadi halusi dan fahami benar-benar. Telisik dalam diri kita benar-benar. Apa yang telah terjadi, kita jadikan satu itu adalah amsal linas. Satu perumpamaan yang Allah nak tunjuk dalam kehidupan kita. Jelas. Apa pun berlaku dalam hidup kita masing-masing, kita perlihatkan balik. Itu semua tidak disia-sia pun. Macam mana pun kita ilmu sikit ke, tak ada ilmu ke, ilmu banyak pun, tetap apa pun Allah bagi lintasan-lintasan dalam kehidupan kita masing-masing, itu adalah menunjukkan bahawa Allah nak membuatkan kiasan, perumpamaan supaya kita berfikir. Untunglah orang yang berakal, berfikir dan dia ambil akal tadi, dia berfikir memulangkan kembali kepada Allah dan mengesakan Allah benar-benar. Itulah kehidupan kita. Itulah kehidupan kita, tak lain. Bagaimana cara kita nak olahkan untuk setiap satu bab yang Allah bagi kita tempuh, macam mana kita habiskan bab itu dengan sentiasa mengesakan Allah. Dulu pernah saya cerita kita main pingpong atau main badminton. Kita nak menang, dia pun nak menang juga. Perlawanan 3 set kan? 3 set ke 5 set sekarang? Tak? 2 set dia menang, 2 set kita menang. Jadi sama. Last kali yang kelima set tadi penentuan. Last kali dia menang, kita kalah. Tapi sebenarnya menang atau kalah itu bukan letak pada menang kalah, tapi letaknya kepada bagaimana kita memukul bola tu adalah kita rasakan Allah yang memukul. Kita rasakan sepanjang permainan kita tadi, kita rasakan Allah je. Allah gerakkan Allah ke kanan ke kiri. Kita semua rasakan itulah kemenangan. Walaupun dia
dia kalah. Jadi saya nak masuk dengan itu, begitulah kehidupan ni. Jangan memandang kejap aku ni rasa tak tenteram, kejap aku rasa duka cita, kejap aku rasa susah, kejap aku rasa senang, kejap dapat nikmat, kejap tidak. Itu jangan dikira. Dalam kehidupan kita jangan dikira itu. Kalau orang yang bijak, berakal, kata Allah, dia akan rasakan Allah tu mustahak. Kedamaian, keamanan tu dengan rasakan dengan Allah, bukan rasakan dengan sesuatu yang terjadi pada sejadi tu. Antara dua tu, baik atau buruk, siang atau malam. Pasti dua tu akan tapi jangan risau tu, pasti ada dua tu. Yang lebih risau daripada itu adalah kita tak duduk dengan Allah SWT. Ni makna rahsia-rahsia bagaimana kita nak dapat hidup yang betul-betul bahagia, aman. Sentiasa rasakan keamanan tu dengan Allah dahulu. Jangan dengan selain Allah. Kita rasa kita duduk dengan ulama, kita duduk dengan orang ni, kita rasa aman. Salah. Kita tu dengan Allah sebenarnya kita tidak aman. Kita merasakan duduk dengan kekayaan, duduk dengan ilmu, duduk dengan selain daripada Allah Ta'ala, kita rasa itu aman. Kita berada di dalam penipuan, kena ketipu kita, tertipu kita. Sebenarnya bukan saya tak bagi belajar, bukan saya tak bagi beramal, tetapi jangan disandarkan. Kita aman tu dengan rahmat Allah. Dengan kedudukan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana kita nak olahkan dalam kehidupan kita supaya kita tetap teguh dengan Allah. Itu kita kena sungguh-sungguh. Itu kita kena sungguh istiqamah di situ. Mohon kepada Allah sungguh-sungguh. Ya Allah, hati aku mudah gini, ya Allah masih lagi. Minta kekuatan kepada Allah untuk terus tetap teguh dengan Allah, tidak ada rasa keakuan diri. Sama-sama kita mengamaliahkan dalam kehidupan kita, insya-Allah. Saya rasa cukup situ dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadi laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Alhamdulillah. Terlebih dahulu sama-samalah kita dan saya juga mengucapkan setinggi-tinggi kesyukuran di atas nikmat Allah SWT yang tidak terhitung banyaknya. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Sekiranya kamu nak hitung nikmat Allah SWT, saya kamu tidak akan dapat menghitungnya. Dan tidak dapat juga kita nak tulis akan kalimat-kalimat nikmat-nikmat pemberian Allah SWT yang begitu banyak, semenjak daripada azali lagi tidaklah berhenti sehinggalah ke hari kiamat, dan akan berterusan lagi hingga ke jannah, syurga Allah SWT. Jadi Masya Allah, Alhamdulillah, kita nak usahakan macam mana Ustaz tekankan supaya istiqamah kita sentiasa bersama dengan Allah SWT. Buangkan keakuan diri kita, diri aku ni tak ada apa, tak ada kekuatan kecuali dengan kudrat Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang menyampaikan kemari, Allah yang hantar kemari, Allah yang susun atur sehinggalah kita dapat bersama pada malam ini. Masya Allah, Alhamdulillah. Jadi itulah kita nak sama-sama usahakan supaya tertanam betul-betul hati kita ni dan bersama-sama dengan Allah SWT, sentiasa bersama Allah, tak pernah lepas 24 jam. Sebab itulah ilmu iman ni ditanam oleh Nabi SAW. Allah SWT tanamkan selama 13 tahun di Mekah. Ditanamkan iman dulu, awaludin ma'rifatullah tu, kepada sahabat-sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Bila mereka dah kenal diri, kenal Allah, tak ada keakuan diri dah, bila datang syariat maka mudah. Syariat solat,
syariat hijrah dan sebagainya, maka dengan mudah sahabat-sahabat dapat laksanakan tanpa berat, dapat laksanakan dengan penuh kelazatan, kemanisan, dengan penuh keamanan, dengan mudah, Masya Allah. Jadi itulah kita nak sama-sama usahakan supaya kita juga dapat mencontohi baginda Rasulullah SAW dan sahabat-sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Jadi sikit saja malam ni, insya-Allah, supaya saya peringatkan diri saya sendiri dan sama-sama kita. Macam mana Ustaz kata tadi ni, wal asr, dan di ujung tu watawasau bil haq, berpesan dengan kebenaran, menasihati dengan kebenaran, watawasau bis sabr. Kemudian kena bersama-sama juga kesabaran, sebab akan ada ujian susah senang dan sebagainya. Tapi bila kita leburkan diri kita ni, kita hanya nampak Allah Subhanahu Wa Taala, maka tidak ada kesenangan, segala-galanya kita akan tenang, kita akan seronok, kita akan rasa manis dan lazat, halwatul iman. InsyaAllah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin al-mukasyafa wa bil fuqara ila siratal mustaqim ila siratal mustaqim ila siratal mustaqim la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnianya, rahmatnya, inayahnya, kasih sayangnya, kelemah lembutannya, dapatlah kita bersama-sama hadir di dalam majlis Allah Subhanahu wa taala seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersurailah kamu di dalam majlis Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dosa kamu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dosa kamu yang diampunkan tadi digantikan dengan kebaikan. Maka pada malam ini Allah Taala sentiasa mengingatkan kita tentang bahayanya tentang keakuan diri kita. Keakuan diri kita ni berlega-lega di dalam dalam diri kita. Jadi bahayanya apa? Kita nak mendapatkan satu ketenangan tu yang Allah Taala memberikan satu ketenangan tu apabila kita mengadakan keakuan diri kita ni, maka kita akan jadi berbagai-bagai masalah dalam diri kita ni. Jadi ialah saya sendiri saya sendiri menyatakan bahawa saya sendiri pun tak mampu nak berperang benda-benda tu semua. Benda tu datang daripada Allah, tapi saya memang tak mampu. Tapi itulah yang dikatakan khauf wal ju', takut akan keakuan diri itu. Takut dan mengharapkan Allah Subhanahu Wa Taala yang sentiasa mengukuhkan kita, meleburkan segala apa keakuan diri kita ni. Itulah kita harapkan yang sebenarnya, khauf wal ju', takut dan mengharap. Jadi itulah sebenarnya yang sebenar-benar yang Allah Taala nak dengar rintihan hati kita, nak dengar suara kita untuk kita sentiasa berhubung dengan Dia. Jadi ini saya cerita diri saya lah, bukan cerita untuk orang lain, untuk diri saya, sebab saya menelisik dalam diri saya, wa fi anfusikum afala tubsirun. Saya menelisik dalam diri saya, masih lagi yang dikatakan datang segerombolan, berkumpulan-kumpulan datang, bukan menyerang lah, tapi menghadirkan dalam diri saya keakuan diri itu. Tapi itulah proses dia, Allah Ta'ala bagi tahu, itulah proses dia. Sentiasa kita mengharap, Ustaz cakap sebelum ni, mengharap, takut, mengharap, memang mengharapkan dia je lah keadaan untuk proses benda-benda tu semua. Dia memang nak ajak kita keluar lah sebenarnya tu kan. Jadi macam mana cara dia? Itulah sentiasa kita menafikan keakuan diri kita, agar kita sentiasa yang Ustaz cakap tadi, sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh tu itulah berperang dalaman tu itu. Perang yang paling hebat adalah perang Badar. Tapi perang Badar memang dah hebat dah perang Badar tu, tapi perang hawa nafsu ni Rasulullah cakap memang itulah yang sebetul-betul yang dikatakan susah untuk kita nak duduk dekat situ. Nak berperang tu memang susah. Itulah yang paling hebat sekali, perang hawa nafsu, keakuan diri kita. Jadi itulah yang dikatakan konsep la ilaha illallah, menafikan keakuan diri kita yang ada hanya Allah, mengesahkan pada dirinya. Kita meyakini bahawa Dia yang tahu mengesahkan pada dirinya sendiri.
InsyaAllah sekian daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang diucapkan oleh teman-teman kita tadi ada semua daripada khatir Rabbani, daripada lintasan-lintasan kudus, daripada kalimat-kalimat kudus, daripada kalimat-kalimat Rabbi, tak lain ke arah mana mengesakan Allah, seperti mana Allah tetap teguh wal awal wal akhir wal zahir wal batin, azali dan abadi, terus menerus Allah SWT mengesakan diri Dia dengan maha sempurna, tidak ada kekurangan pun. Jadi kita yang kurang tu kita yang teguh terus menerus mengesakan Allah tu Allah sejak azali abadi. Semuanya Allah sentiasa dalam keadaan kesibukan. Kesibukan macam mana? Kesibukan Allah semua ni Allah yang uruskan. Baik yang 7 lapis langit, 7 lapis, seisi-isinya semuanya Allah yang menguruskan. Macam mana Allah uruskan? Itulah dinamakan kesempurnaan Allah. Allah menciptakan, Dia yang tahu menguruskan, termasuk diri kita sendiri Allah juga yang uruskan. Kita kenangkan balik kita di alam roh sampai kita dilahir sampai sekarang, cuba perhatikan balik, semuanya Allah yang uruskan. Tak ada pun satu detik tu kata kita yang uruskan, tak ada. Kita yang merasa bahawa kita seolah-olah ada yang berbuat sesuatu, pada semuanya la tataharraku zarratan ila halus zarah mana pun semua Allah. Tapi bila kita dah tak belajar kenal diri, kenal Allah, payahlah nak faham. Kita duk rasa kita boleh lagi. Kita tu pengakuan tu, kata kau Tuhan tu yang jadi terseksa kita ni. Macam Fir'aun tadi, ana rabbukum a'la. Pasal dah biarkan lama diri dia sampai dia jadi tertutup dengan Allah, sampai dia kata apa pun dia buat suka hati aku lah, aku ada kuasa, aku yang Tuhan. Gitulah manusia bila dia tak belajar kenal diri, kenal Allah. Ilmu banyak kaya raya, tapi semua tu Allah bagi untuk supaya jauh. Tak dapat berbuat ahsanu amalah. Ahsanu amalah tu hilang keakuan dia, lagi besok lagi hilang keakuan dia, lagi cantik, lagi aman, lagi tenang sebenarnya. Bukan lagi maknanya kita tak ada keakuan diri tu, kita biarkan diri kita jadi rosak. Tak, itu orang yang tak belajar kenal diri, kenal Allah memang rasa begitu. Dia tak akan rasa aman sampai bila-bila. Walau dibagi kekayaan dunia seisinya, dia tidak aman juga. Supaya orang berilmu juga, banyak juga menuntut ilmu, tapi dia tak kenal diri, tak kenal, tetap tak aman juga. Sebab dia riak, dia rasa dia banyak berilmu, dia rasa dia yang pandai. Akan datang nanti, aku ni tadi biasa dah buat ni. Aku dah keluar dakwah ni dah 40 tahun, 30 tahun, aku tahu semua, kau tak payah ajar. Datang sombong sikit tu. Sikit ada kesombongan, ada habislah. Habis semua. Engkau ke? Yang berbuat tu engkau ke? Tapi dia dah terbiasa nak upah ni. Dia dah terbiasa, bila kita tak cerita pasal upah, tak pandai lah. Pasal dia tak nampak. Kita bercerita bukan pasal tak nak cerita upah. Upah tu kecil. Yang Allah tu yang nak bagi upah tu lebih besar, kita nak dapatkan yang itu. Tapi tetap juga kita cerita macam mana pun, dia nak juga ganjaran dia nampak. Dia tak nampak Allah tu, masih kita cerita lagi. Allah, duduk dengan Allah, bergerak, duduk, baring, apa pun kita rasakan dia semua. Solat tengah malam 40 rakaat ke 50 rakaat, 1000 rakaat ke tiap-tiap hari 20 tahun, 30 tahun. Allah, engkau lah Allah, bukan aku. Jangan buat pengakuan. Jangan buat pengakuan kita yang berbuat tu. Itu semua hak Allah. Jangan dipakai tu habis nanti. Orang cerita sikit kau dah melata dah. Aku beramal ni, aku beramal. Tu tadi. Jadi kita perlu ingat, bukan tujuan Allah tu tak bagi kita beramal, tetapi beramallah, tapi yakini bahawa bukan engkau, akulah yang memberikan rasa untuk beramal soleh. Sebab bila kita dah kenal diri, kenal Allah, binasa tak diri kita? Binasa. Bila binasa, apa yang ada pada kita? Itu kata Sayyidina Umar Al-Khattab, sahabat Nabi yang mulia. Dijamin
rahmat Allah sentiasa dengan dia, redha Allah sentiasa dengan dia. Mana sahabat Nabi itu hebatnya tadi. Dia kata apa? Ilmu ni ada 3 tahapan. Pertama kita belajar kita jadi sombong. Kita rasa kita hebat, kita rasa boleh. Kita je hebat. Itu tahap pertama orang yang belajar ilmu. Tinggi mana pun dia tahapan pertama, dia akan rasa dia sombong, dia hebat. Itu tahapan pertama. Tahapan kedua, dia akan rasa macam tak kena, dia buat apa benda pun semua ilmu Allah lah dia rasakan. Dia rasakan semua ilmu Allah. Yang ketiga punya tahapan, dia dah tak merasa apa-apa dah. Dia rasa kosong. Jadi dia betul-betul pegang Allah aja. Itu tahapan orang yang paling tinggi. Dia kalau dia dah menuntut ilmu, betul-betul ilmu penghabisan, dia dah tak merasa ada ilmu, dia rasa semua Allah saja. Tu Sayyidina Umar Khattab beritahu. Tahapan ilmu. Jadi kita nak tahapan ilmu, biar sikit tapi kita tak merasa ada ilmu. Tu semua hak Allah, kita dah tak mau rasa keakuan diri. Tu maksud Sayyidina Umar. Sama-sama kita amaliah dalam kehidupan kita. Kalau kita nak terus aman, terus berada di dalam keadaan tenang dengan Allah, maka kita harus buangkan keakuan diri. Barulah dapat keamanan yang sebenar. Selagi ada sikit pun keakuan diri, tak boleh. Buang. Ada sikit dia ada cinta pada sesuatu selain Allah, habis. Kita masuk. Tak boleh. Benda semua tak ada yang mustahak kita. Allah yang paling mustahak. Kita pun kita tak boleh. Kita pun kena keluarkan. Betul-betul Allah aja. Kita pun keluarkan. Tak ada. Betul, kita ni pun berhala juga. Kita juga penyembahan. Sembah diri kita sendiri, hawa nafsu kita sendiri. Buang, tak mau ada. InsyaAllah kita akan dapat ketenangan. Bila kita dah dapat ketenangan tu, kita tak mau lagi lain menipu kita je. Ketenangan hanya di sisi Allah. Allah leburkan kita. Tak ada keakuan diri. Itulah ketenangan. Tak ada. Jangan cari lain lah. Tertipu lah kan. Kita rasa yang lain selain Allah tu ketenangan. Tipu. Jangan sampai tertipu. Jangan sampai tertipu lagi. Walaupun kau banyak ilmu tinggi pun tetap tertipu juga. Sebab kau rasa ilmu tu, kau rasa sesuatu itu selain Allah, kau rasa aman. Tipu. Jadi betul-betul buangkan semua. Dah belajar ilmu, letak tepi. Allah yang kita pegang. Iaitu tak ada keakuan diri kita. Allah yang kita pegang. Bukan ilmu lagi. Bukan saya kata tak boleh belajar ilmu. Belajar ilmu. Tapi letak tepi. Beramal banyak. Jangan pakai ingat kita punya amal. Tepi semua Allah Ta'ala punya. Yang betul-betul kita hanya ada Allah tak mau ada keakuan diri. InsyaAllah. Baru betul-betul kita rasa manis iman tu tadi. Manis, tak ada yang lebih manis lagi. Jadi orang kalau dah dapat tu, dia tak mau lagi dah. Dia dah nampak semua Allah. Dia dah menemui. Allah dah bagi dia kemenangan yang nyata. Seperti Rasulullah SAW, para sahabat, para wali-wali Allah. Jadi kita nakkan gitu, jaga. Saya harapkan begitu kita sama-sama dah dapat itu yang paling mustahak. Yang lain jangan tolak tepi. Jangan kita tertipu. Ada yang lebih mustahak selain Allah SWT. Jangan ya. Itu tertipu. Dalam hati kita kena pasakkan. Allah aja. Itu lebih mustahak. Itu jangan dilepaskan daripada genggaman kita. Kita lepas, kita ambil yang lain, kita nampak yang lain, kita lepas. Tak boleh. Itu aja genggam. Dan yang lain nak datang, lantaklah macam mana pun. Dunia kejar kita ke, apa benda ke, susah ke senang, tak peduli. Yang penting kita genggam terus, rasakan Allah, keakuan tu tak ada dah. InsyaAllah sama-sama kita amaliahkan ya. Saya pun mohon pada Allah, sama-sama kita tetap diteguhkan Allah di dalam makam istiqamah, menafikan, betul-betul isbatkan seperti mana Allah isbat, cukup sempurna mengisbatkan dirinya sendiri, tak memerlukan yang lain. Itu yang kita nak dudukkan insyaAllah. Saya rasa cukup sampai situ dulu. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas kekurangan kesilapan. Wa'afu minkum wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Sallu ala nabi. Salli ala Sayyidina Muhammad.